Pergi pergi cari orang yang tak ada. Oh? Pergi kawan dengan orang yang tak ada. I suka yang ada. Apa pula? Pula apa I dah suka apa yang I suka lah. Kenapa you suka? I suka hati I lah kalau I suka ada tak. Alam boleh. I tak boleh lah. Oh, tak malu nak suka kutuk-kutuk orang. Bagi balik air punya ni, bagi balik. Ni buat siku. Dia sikit siku. Cantik je lah, bersih. Ni buat siku. Cantik lah, tengok ni. Macam mana dia letak kes ni gambar air? Ni dah masa. Letak iPhone dia lah. Tengok kes ni. Ada kes ni? Eh, buka kes ni tebal-tebal. Ada kes ni? Okey tak? Sekejap. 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 Ah, mana ada? Ha? Mikha sekarang. Tak. Wah. Wow. Eh, korang betul macam mana korang nampak? Mikha. Cepat. Macam mana korang nampak? Mikha. Alah. Alah, bila you letak? Yang ni apa ni? Bila you letak? Air dah.